Bersama dengan 23 April 2019, kita tengah on the way nak pergi kedai ikan, kedai aquarium untuk cari dalam 2-3 pair ikan guppy untuk diberikan. So nanti kita sambung dekat kedai ikan. Ikan, so jom kita turun tengok ada ikan apa nak diangkut. Jom. Ini anger fish, red parrot. Oh ni, red guppy. Habis ni, ui cantik muli ni. RM3.50 per pecah kepala. Ui RM3.50. RM2.50 air RM1.50. Jangan RM3.8. Awak mata dia. Siapa mata ni? Memang macam tu lah. Bahu beranak. Oh, cover. Cantiknya. Dia tidur. Tapi dah kita tengah pilih. Tengah pilih kuai untuk dalam tangki dekat rumah. Beranak. Okay, kita dah dapat 3 ekor. Jom. Tu dia orang lain kan.